Tular dua buah video memaparkan operasi penguat kuasaan yang dijalankan ke atas warga asing. Menerusi video pertama dapat dilihat, Jabatan Immigration Johor telah menjalankan operasi bagi mengesan warga asing yang tiada dokumen tinggal lebih tempoh serta beberapa kesalahan lain di bawah Akta Immigration. Operasi telah dijalankan di sekitar negeri Johor. Operasi penguat kuasaan tidak hanya tertumpu di kawasan perumahan, tetapi ianya juga turut dijalankan di kawasan tumpuan awam. Sebahagian besar penguat kuasa imigresen dilihat berpakaian periman ketika operasi dijalankan. Di dalam video kedua pula memaparkan, pihak Jabatan Pengangkutan Jalan telah melakukan operasi ke atas pemandu warga asing di sekitar Pulau Pinang. Operasi bertujuan untuk mengatasi isu berkaitan warga asing yang dikatakan sering memandu kenderaan di atas jalan raya hingga menimbulkan rasa kurang senang penduduk setempat.